Maka pada hari ini mengambil keberkatan hari Jumaat penghulu sekali hari ini. Suku cerita saya memaklumkan kerajaan akan memperkenalkan pelan jana semula ekonomi negara. Pelan jana semula ekonomi negara atau secara ringkasnya penjana dengan tema bersama menjana ekonomi. Di bawah penjana ini, kerajaan telah pun mengenal pasti tiga teras utama, iaitu pertama, memperkasakan rakyat, empower people. Keduanya ialah melonjakkan perniagaan, propel businesses. Dan ketiga, merangsang ekonomi, iaitu stimulate the economy. Secara keseluruhannya, terdapat 40 inisiatif bernilai RM35 bilion di bawah penjana ini.